Syarif. Malam tadi kau buat apa rumah Tok Bomo? Ha? Tok Bomo? Hei, kenapa pula saya nak pergi ke rumah Tok Bomo tu? Saya tak sakit. Saya sihat. Alhamdulillah. Korang tak ada dengar apa-apa cerita? Tak tahu pula. Tak tahu. Cerita apa? Kita nak buat dosa. Boleh tak kau jangan cerita benda-benda pahala? Dia bercanggah tau. Banyak kamu punya you, ya? Now you tell Nenek, what you doing dekat rumah Tok Bomo malam tadi? Dah dekat, dah dekat. Saya nak awak suruh dia keluar sekarang juga sebelum saya naik hantu. Dulu pelajar masih ikut kawan-kawan pergi curi kereta. Encik-encik semua. Tak kuantik? Eh, mungkin ke takut? Awak jangan takut. Kalau awak takut, saya lagi takut.